Aisha. Aha. Awa ni nak pergi sekolah. Bapa kau berapa ha? Nang. Weh. Tutup lah aku. Nang 40. 43, 643. 643. Nak pergi sekolah ha? Lapu tu biasa. Ya main. Nyala tutup, nyala tutup. Dia dah rasa. Hari ni hari apa dah? Hari ni hari. Hari ni hari Ahad. Hari Ahad sekolah. Kat sini sekolah lagi Ahad hingga Khamis. Yang lapu sana nyala lagi. Lapu sini tak dah. Lapu ni dia rosak kot. Bulan. Ni bulan. Masih ada bulan. Pukul 6 berapa sahaja? 4.7. Ada mother pergi masa ni merau. Jauh asyik cepat kan. Ha? Seminit. Cepat seminit tengah ada apa. Jauh. Okay, nak pergi sarapan pagi pulak ni. Ajut Cik Yah dengan Cik Cah. Siapa ada asamist? Asamist. Ada parking tau. Malam ni? Tak ada. Oh, tak ada parking. Kena parking kat luar tu. Awak ni akan nanggir. Tengok dan tu je. Okay, inilah menu hari ni. Nasi lemak, nasi dagang, nasi dagang. Inilah roti western, roti telur. Bukan dekat kafe. Air coklat, air lemon tea. Tengok ni, dia orang tengok. Oh. Yeah. Buat benda tak ada nak viral ya? Nak viral. Cumi-cumi yang tahan. Pandang eh. Kacang. Habis makan. Kacangnya nak tengok apa? Pinggang 1, 2, 3 4, 5, 6 7, 8, 9 hari nak hujan ke? Memang kalau masa ni hari Pain Pain tak ada kelah ke? Eh, ke apa dah ni? Oh, nak kena akak dah ni. Keluar ni takut hujan ni nak akak kain. Sedap beraninya. Balik dah. Ke petang. Cuma beli benda. Ice cream. Berapa sen? Berapa sen?
40 sen je. 40 sen? Hmm. Oh, 40 sen? Hmm. Okey, okey. Okay. Baik. Dah, okey. Oh, sedang molek pula. Siapa lagi orang hang? Aku kata ya. Dia kata nak tunggu terbalik dulu ke gana ni. Pokok ni kau condong ni. Pokok ni kau condong tu. Haa. Oh, tu pakai ni. Bawa saya pergi jalan. Tuk, tuk. Oh, tuk dengar. Ayuh, cik. Mok. Dia jalan. Mok. Tengok tu. Mok kalau pakai tu. Tunggu. Jumpa lah. Bye. Pukul 6:30. Jangan jauh jauh mati. Ada tip ada kalau. Hey. La ilaha illallah budak ni. Siapa dia? Faiz lah. Oh, jauh-jauh pun main basikal kau. Oh, awak-awak basikal gitu lah. Kita jalan rumah. Okey, okey. Balik Nami. Okey, okey. Ah, Nami pergi dulu. Okey. Okey, okey. Buat repu ya. Nak ke siapa lah duduk situ seorang. Mak benda lah. Tukar paket.